Uh, baru saja minggu lepas kita tengok Indonesia. Hmm. Uh, yang baru-baru ini, minggu ini kita ada daripada Nepal pula. Tapi hmm. yang menggerakkan itu Gen Z lah. Hmm. Um, somehow komen-komen rakyat Malaysia ni. Tengok, apa komen rakyat Malaysia eh lah, ni? Yelah, ada, ada trend. Jadi apa yang jadi kat hegemoni dunia ni sebenarnya, WB? Hmm. Dia punya perubahan dia jadi macam ni sekali. Yelah, saya dah sebut sebelum ini kan bahawa ada perbezaan di antara pertumbuhan ekonomi negara uh, dengan uh, apa nama ni keseimbangan bagaimana laba daripada pertumbuhan ekonomi itu diagihkan. Mm -hmm. uh, saya ingat Nepal lagi teruk daripada uh, Indonesia, Indonesia okay. kan? dan dari segi um, makroekonominya memang Nepal lagi teruklah kan dan uh, dia di um, apa nama ni dicetuskan uh, bila kerajaan dia memang ada awalnya demonstrasi anak-anak uh, muda yeah. ni yang memprotes mengenai rasuah dan sebagainya kan Uh, tapi dia meletus menjadi ganas itu bila kerajaan mengharamkan media sosial mm, mm, mm. Facebook dan yang lain kemudian dia jadi macam ni lah kan. Jadi soal hegemoni dunia dan sebagainya tu kan. Uh, ini sebenarnya saya ingat adalah simptom-simptom okay. yang mana sistem kapitalis seratus peratus yang ada ini dia dah mula menampakkan keretakan so um, di 100 tahun yang dululah kan mm -hmm. bermula dengan Bolshevik 1917 kan. Mhm. Mm ah uh, dan uh, 50 tahun sebelum Bolshevik itu memang ada pertembungan ideologi kan oleh kerana industri uh, revolusi industri maka pekerja-pekerja ditekan Kan? Mm -hmm. masa zaman um, abad ke-19 akhir abad ke-19 tu kan kanak-kanak pun kerja kat kilang tak ada rumah, perempuan semua kerja teruk kan mm -hmm. dari situlah timbulnya dua pertembungan ideologi satu yang berbentuk sosialis dan komunis lah the more extreme is komunis lah mm -hmm. bagi mereka yang tak tahu komunis tu apa komunis tu bukan cimpeng kan? kalau ikut PAS Komunis ni sepupu-sepupu papa Cina semua kan. Komunis ni asalnya ideanya begini kan. Okay. Harta perlu dimilik negara kan. Hmm. Kerana kekayaan peribadi itu tidak dibenarkan. Jadi harta semua dimiliki negara kan sebab itu nama commune. Ah. Ah, ah. commune tu maksudnya community. Okey. <laughs> Jadi komunis komunisme ni maksudnya ialah mengkomunitikan negara supaya hmm. Ada apa nama ni, harta semua tu dimilik negara kan. Dan kemudian orang bekerja. Jadi, harta itu dikongsi bersama lah. Mm -hmm. Itu pada satu sisi kan. Uh, dan satu lagi sisi ialah um, pure capitalist lah. Maksudnya, um, uh, golongan pemodal ini, dia mempunyai modal, dia buat bisnes dan sebagainya kan. Of course, socialist lies in the middle kan. Mm -hmm. Jadi, um, Masa zaman Bolshevik, dunia ni ada harapan lah melihat kepada sistem komunis. Mungkin sistem komunis ni adalah sistem yang lebih adil kepada rakyat lah berbanding hmm. dengan sistem kapitalis. Tapi menjelang tahun pertengahan 50-an, 60-an, nampak bahawa um, ada kelompongan dan masalah terutamanya yang berlaku di Soviet dan di Eropah Timur dan juga yang berlaku di China di bawah Mao Zedong hmm. kan maksudnya sistem komunis itu tidak berjaya untuk um, uh, uh, menandingi uh, kesejahteraan yang dibawa kepada rakyat melalui sistem kapital kan dan sebab itu daripada 60-an 70-an sampai sekaranglah sebenarnya dunia ini by and large hanya ada satu sistem iaitu sistem kapitalis. Okay. Dia tak ada dah sistem yang yang bukan kapitalis di dunia ni kan. Terutama bila China lewat 70-an di bawah Deng Xiaoping nama saja mm. komunis tapi sistemnya itu adalah socialist kapitalis lah or kapitalis mm -hmm. sebenarnya kan. Jadi kita dah ada 100 tahun sistem yang berasaskan kepada kapitalis kapitalism yang tidak dicabar langsung. Ha. ha, jadi seperti mana pusingan kitaran pertama yang membawa kepada industrial revolution Uh, dan itu di bawah sistem kapitalis yeah. Selepas 100 tahun Kita mula ada Keretakan-keretakan itulah Keretakan-keretakan itu Satunya ialah kerana Dilihat Dan yang ini yang salah orang Elit dalam masyarakat Yang sebahagian besarnya Adalah orang politik kan? hmm. uh, Jadi Kalau di negara seperti uh, Eropah Benda itu pun sedang berlaku hmm. Tapi dia tidaklah Sampai ke peringkat macam di Nepal dan kalau di Eropah itu dia juga dibayangi oleh isu perkauman. Oh, jaya Kerana, um, anak muda yang yang berhaluan kanan ini yang sebenarnya tidak puas hati, um, dia lebih mudah untuk ahli politik membakar sentimen anti-imigran. Hmm. Atas dasar orang asing ini datang ke negara kita dan mengambil kerja kita. Hmm. Padahal Kebanyakan orang asing yang yang datang tu sebab tu orang lain tak nak buat, dia buatlah kan. Jadi itulah yang berlaku sampai jadi Brexit, hmm. sampai di Eropah Timur kan. Tapi kalau di Indonesia, kemudian sekarang ni di Nepal, dia adalah sebab kesenjangan perbezaan di antara yang kaya dengan yang miskin itu adalah terlalu besar. Kemudian bila orang tengok ahli politik tiba-tiba jadi kaya raya, anak jadi kaya raya dan dalam kes Nepal ini lagi unik. Hmm seingat saya lah kerajaan ni kerajaan komunis kerajaan yeah, parti yeah. komunis kan jadi Nepal sebelum ini adalah sistem monarki hmm. uh, kemudian saya ingat tahun bila 2004 2008 macam itulah uh, mereka menukar dan tidak lagi ada ada apa nama ni uh, sistem monarki dan semasa sistem monarki dulu uh, yang kerajaan di bawah raja tu yang jadi tukang bakar untuk demonstrasi ni geng-geng yang Perdana Menteri ni lah, Parti Komunis ni lah kan. Jadi mereka um, berjuang hmm. selama uh, untuk menukar daripada sistem monarki kepada sistem demokrasi yang akhirnya mereka menjadi kumpulan paling besar dan sejak 2008 begitu saya rasa kajian yang bertukar pun semua antara komunis atau maoist, lebih kurang komunis maoist macam itulah mm -hmm. berkeliling di kalangan mereka kan. Mm -hmm. Jadi bayangkan kalau kita jadi rakyat Nepal eh, then Nepal hanya menjadi demokrasi ni tak sampai 20 tahun pun. Mm -hmm. Lebih kurang begitulah 20 tahun kan. Tak lama lamalah 20 tahun ni kan. Mm -hmm. Jadi rakyat sebelum ini merasakan bahawa dengan adanya perubahan ini dan parti komunis ini masuk maka keadaan akan lebih baik because it's komunis you know maksudnya kekayaan negara ini akan diberikan sama rata jadi jadi macam ini kan jadi dimensi yang Nepal ini lebih menarik sebenarnya kerana bukan saja ia soal perbezaan uh, ataupun kesenjangan di antara elit dengan rakyat biasa dan keretakan sistem kapitalis itu yang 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 sekarang ini um, oleh yang menghasilkan perbezaan itu yang itu berlaku di seluruh dunia bukan saja di Nepal di Indonesia, hmm. di Malaysia, di Nepal hmm. di Eropah semua sedang berlaku lah kan hmm. tapi yang uniknya ialah kerana di Nepal ini ialah parti ini parti komunis yang menuntut demokrasi dan menjanjikan perubahan sebelum ini mm -hmm. tetapi selepas 20 tahun yang kaya mereka mm. itu bagi saya adalah perbezaan utama yang menyebabkan kemarahan sedemikian rupalah kan jadi itu ingatan juga kepada ahli-ahli politik di Malaysia yeah. kita banyak menjanjikan perubahan baik di peringkat PH ke BN ke ha PAS belum ni kan mm -hmm. selepas ni kan nak kalau rakyat ni ni kalau ditekan dan dia sampai ke satu peringkat yang perubahan itu tidak datang dan lebih teruk lagi eh kamu pula menggantikan kan hmm. dia jadi macam um, animal farm George O kau baca tak George Orwell animal farm mesti tak hmm, okey kena baca <laughs> baik saya baca <laughs> okey George Orwell animal farm kan animal farm ni dia cerita pasal pasal uh, binatang dengan manusia okey so masa manusia menjadi tuan kan binatang ni duduk dalam kandang ha, semua, kan ha. jadi binatang ni rasa tak puas hati lah kerana hmm. mereka dilayan sedemikian rupa kena sembelih lah semua <laughs> tu <untuk> jadi makanan <laughs> semua kan so adalah satu kumpulan kumpulan ni babi lah aha, kan Ha. jadi mereka pun berjanji dan berkempen kita mesti buang manusia supaya kita mentadbir sesama kita Ha, hmm. jadi tak ada tuan kita dalam rumah tu maka lepas ni hidup kita lebih baik jadi binatang-binatang semua ni lah. maka akhirnya tuan rumah tu pun larilah. lah tinggallah hmm. sesama mereka hmm. tak lama lepas itu babi-babi tadi dia yang duduk dalam rumah tu ha, dia <laughs> jadi tuan dia pula jadi bos <laughs> kan jadi hmm. kalau dalam ialah dalam falsafah politik dan mereka yang yang ialah yang tahu tentang Uh, satira politik ni Animal Farm yang ditulis oleh George Orwell tu lah hmm. Dia samalah keadaannya Kalau macam di Nepal Parti-parti ni pimpinan ni dulu dia yang menjanjikan kita kena buang sistem monarki Gini-gini-gini hmm. keadaan hidup lebih baik Tengok-tengok eh, parti komunis buat macam ni Sebab itu aku kata power corrupt Absolute power corrupt absolutely. absolutely Hmm